Yeah. It's almost right here. Crap. Pat Heaters gang. Let's get it. Ini untuk semua budak-budak JB. Let's get it. Let's get it. You are now tuned into Vanguard Group. Ini JB bro. Hati-hati bro. Jaga mulut kalau tak nak kena tembak bro. Ini JB bro. Hati-hati bro. Jaga mulut kalau tak nak kena tembak bro. Kalau tak nak kena tembak, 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 tembak bro. Kalau tak nak kena tembak, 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 tembak bro. Ini JB bro. Hati-hati bro. Jaga mulut kalau tak nak kena tembak bro. Selamat datang aku bro. Alright, kepada semua warga Johor bersama serakan media saya KIK Studio. Terima kasih kepada KIK kerana menjadi sebahagian daripada Last Compact and Walk Tour yang kini berada Jalan Cikgu. Kita dapati bahawa sambutan yang cukup baik. Dan anda di Johor akan menerima satu kunjungan persembahan istimewa bersama rakan-rakan artis saya yang lain. Teruskan sokongan. Love you guys. Oh, I love you. Industry love you more than me. Tembak bro. Ini JB bro. Hati-hati bro. Jaga mulut kalau tak nak kena tembak bro.